Lagi akaun media sosial palsu berkaitan bantuan kerajaan dikesan. Kali ini platform TikTok digunakan. Ibarat pusat sehenti, pengendali akaun mendakwa segala maklumat berkaitan bantuan kerajaan dapat diperoleh menerusi pautan pada akaun berkenaan. Bagi meyakinkan pengguna, logo Malaysia Madani turut digunakan. Semakan pasukan biar betul mendapati akaun itu tidak lain tidak bukan cuba menipu orang ramai. Ini jelas terbukti menerusi perkongsian video berkaitan bantuan tidak wujud. Ini termasuk pengeluaran wang KWSP, rebat elektrik dan bantuan tunai khas. Ibarat serampang dua mata, selain mencuri maluan mangsa, si penipu turut berpeluang memperoleh ganjaran pengendali platform menerusi jumlah tontonan yang ramai. Bagi mengelak ramai jadi mangsa, amaran mengenai kegiatan sindiket penipuan dikeluarkan Kementerian Kewangan. Orang ramai didasihat berhati-hati dan tidak mudah percaya dengan perkara dihebahkan. Bagi mengelak jadi penyumbang pertambahan statistik kes penipuan, semak dan rujuk menerusi sumber sahih. Elak jadi mangsa, sentiasa waspada. Kepada si penipu, anda diperhatikan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.